Menyentuh mengenai isu rakaman audio dan kenyataan membabitkan Ahli Parlimen Bacok Nik Muhammad Abdul Nik Abdul Aziz, Presiden PAS Datuk Seri Abdul Hadi Awang mengambil pendekatan berhati-hati. Betul tak didapat restu daripada pimpinan tinggi PAS? Betul tak betul tu saya kena tengok dulu. Dia kena baca dulu. Sebab banyak perkara. Saya duduk sibuk hal-hal lain. Audio ni saya tumpu sahabat report. Sahabat report ni dah selesai. Dah selesai SPRM dah. Dah datang menjabat agung dah siasat. Tengok sendiri, lift jabat PAS pun rosak. Habis 90 juta tu bagus lah. Dia tengok sendiri. Dia kaki.